masukkan selendang ke belakang dan pinkan. Langkah kedua, bawa kedua-dua belah selendang ke hadapan. Ambil tudung bawal dan lipatkan di bahagian atas dan pinkan di kedua-dua belah. Lipat di bahagian atas dan bawa kedua belah tudung bawal ke belakang dan lilitkan. Langkah terakhir, ambil lebihan selendang tadi dan pinkan di bahu. Inilah hasilnya.